5 amalan yang walaupun kita anggap kecil, sebenarnya sangat besar. Amalan-amalan ini adalah anjuran daripada Rasulullah dan juga anjuran daripada para ulama yang menjadi penerus legasi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi al-Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. شؤون الله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil 'azhim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haq bil haq والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرب العظيم والرسول الكريم Assalatu wassalam Qul biyadi qallat hilati ahlikni La ilaha illallah wahdahu la sharika lah Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alhamdulillah, pada pagi ini malah bersama-sama kita merafakkan rasa syukur yang sedalam-dalamnya kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang mengizinkan kita untuk bersama pada pagi ini dalam kuliah khas sempena perasmian Rumah Ngaji Darsa TTDI pada hari yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala pada pagi ini. Alhamdulillah. Tolak belakang sikit, kita menggelipar depan sikit. Menggelipar belakang sikit kursi ni. Menggelipar belakang sikit. Okey. Depan sikit. Yang belakang tu jauh depan sikit. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, pada hari ini Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tajuk yang diketengahkan pada kita ialah antara amalan alim ulama pada setiap malam Jumaat dan siang hari Jumaat. Amalan
antara amalan alim ulama pada setiap malam Jumaat dan hari Jumaat. Yang pertama sekali, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Para ulama ialah waris Nabi-Nabi alaihi wassalatu wassalam. Dan sudah pasti para ulama beramal dengan yang dianjurkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dan sudah pasti amalan yang diamalkan oleh para ahli ulama itu ialah warisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama sekali amalan membaca Suratul Kahfi. Suratul Kahfi dibaca pada malam Jumaat ataupun siang hari Jumaat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Suratul Kahfi ialah surah yang menceritakan tentang peristiwa-peristiwa akhir zaman. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Maka membaca Suratul Kahfi ialah merupakan pedoman untuk orang-orang yang ingin mendapat pedoman dan terselamat daripada fitnah-fitnah di akhir zaman. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sesungguhnya kita bukan sekadar perlu membaca, tapi kita lebih daripada itu ialah kita kena mengambil istifadah dan pengajaran-pengajaran Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad daripada pembacaan kita terhadap Suratul Kahfi. Maka sebab itu Nabi kita sebut, sesiapa yang membaca Suratul Kahfi, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, orang yang baca Suratul Kahfi pada setiap hari Jumaat, dia ialah nur kepada nur. Maksudnya, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kalau hari ini hari Jumaat, dia baca Suratul Kahfi, dia mendapat satu nur. Dia baca pula pada Jumaat yang akan datang, dia mendapat lagi satu nur. Itu yang dipanggil nur kepada nur. Dengan pembaca Suratul Kahfi, kalau dia sebut oleh Nabi, dia ialah nur, maka Suratul Kahfi menjadi surah yang menjadi petunjuk kepada ahli rumah. Maksudnya, rumah kita akan selamat daripada fitnah di akhir zaman. Anak-anak kita akan selamat daripada fitnah di akhir zaman. Keluarga kita akan selamat daripada fitnah di akhir zaman. Maksudnya, itulah keselamatan yang Allah bagi kepada orang yang membaca Suratul Kahfi daripada Jumaat ke Jumaat. Kalau Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, minggu ni mak baca, minggu depan ayah baca, minggu balik sana anak baca, jadi biar rutin. Suratul Kahfi dibaca saban Jumaat. Jangan tinggal membaca Suratul Kahfi. Hari ini kita duduk di zaman yang hampir-hampir orang tidak selamat. Dan hampir-hampir ramai orang yang tidak dapat menyelamatkan daripada fitnah di akhir zaman ini. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ataupun kalau kita bayangkan atau pendapat kita samakan hari Jumaat kepada Jumaat, kalau hari Jumaat kita pakat jaga keluarga daripada bahaya dan musibah ataupun fitnah, maka 6 hari yang akan datang kita akan selamat. Kita baca pula minggu depan. Kita baca pula minggu yang akan datang Suratul Kahfi pada hari Jumaat. Dia akan menyelamatkan kita 6 hari yang akan datang pula. Itulah kepentingan membaca Suratul Kahfi pada hari Jumaat
ataupun malam Jumaat. Yang kedua, membaca surah Yasin. Surah Yasin ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, surah Yasin ialah qalbul Quran. Surah Yasin ialah ibu kepada Al-Quran, ummul Quran. Bukan, dia ialah qalbul Quran, hati kepada Al-Quran. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab setiap sesuatu dia mempunyai hati. Dan hati kepada Al-Quran ialah Yasin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yasin sewajarnya dibaca hari-hari. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tapi kalau kita, bismillahirrahmanirrahim, tidak berkesempatan untuk baca hari-hari, bacakan pada malam penghulu segala hari, iaitu malam Jumaat. Maknanya itu ialah paling kurang, paling kurang yang kita boleh melakukan. Mungkin ada orang kata, Sa'ala Sayyidina Muhammad, baca Yasin pada malam Jumaat, ada orang kata bid'ah. Sa'ala Sayyidina Muhammad, Nabi tak pernah buat, katanya. Tapi malam Jumaat ialah malam yang paling baik. Hatu sudah ittifak di kalangan ulama, malam Jumaat yang malam ialah malam yang paling baik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka para ulama yang letak, yang telah meletakkan pembacaan Yasin pada malam Jumaat ialah satu peletakan silibus kepada umat ini, sebab mereka ialah golongan yang berautoriti mengganti Nabi selepas Nabi tak ada. Maka diletakkan oleh para ahli ulama pembacaan Yasin pada setiap malam Jumaat. Bid'ah ni kalau tak ada, ada kalau tidak ada asal sama sekali. Tapi bacaan Yasin itu dia ada asal, berpandukan banyak hadis. Di antaranya Nabi sebut Yasin qalbul Quran, Nabi sebut Yasin lima quri'as lahu, Yasin mengikut apa yang kita niatkan. Mana Yasin ni dituntut untuk kita baca. Kalau boleh baca hari-hari, tapi kalau tak boleh hari-hari, bacalah dalam seminggu sekali. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maknanya, selepas umat ini dah menjadi satu tradisi baca Yasin pada malam Jumaat, jadi tingkatkan tradisi kita membaca Yasin hari-hari. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jangan kita bunuh pembacaan Yasin malam Jumaat. Jangan terus kepok. Jangan pangkah terus. Nanti orang tak baca langsung. Sa'ala sayyidina Muhammad. Maintain amalan Jumaat, jalan bagi terus. Itu dah memudaya sejak daripada zaman nenek moyang kita dulu-dulu. Setiap masjid surau orang baca Yasin, bagi terus. Jangan putuskan, jangan kepak, jangan pangkah. Cuma yang tingkatkan hari-hari baca Yasin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka agama ini dia mudah. Jadi bila dah orang buat, orang dah mudah buat, jangan kita payahkan pula orang melakukan. Mungkin orang tak mampu, tak semua orang mampu untuk baca Suratul Kahfi, tapi insya-Allah orang boleh baca Yasin pada malam Jumaat. Sa'ala sayyidina Muhammad. Bahkan Yasin ni ialah surah yang paling orang Melayu hafal, betul tak? Orang baca Yasin, dia dengar ya, dia boleh sambung. Tiba-tiba nak putih pangkah, tak boleh. Allahumma salli ala sayyidina. Kesian dekat orang Melayu. Dahlah surah hatu yang paling dihafal sekali, Sallallahu alaihi Muhammad. Tiba-tiba nak pangkah pula, kesian dekat orang Melayu. Jadi biarlah amalan tu jadi amalan. Kalaupun dia bid'ah, tapi dia bid'ah hasanah. Bid'ah yang baik
yang hampir kepada sunnah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Seterusnya, amalan yang penting pada hari Jumaat ialah berselawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mula jatuh matahari pada hari Khamis, masuk malam Jumaat, kita mula selawat salam sayyidina Muhammad. Kalau kita biasa dengan zikir-zikir yang lain pada hari-hari yang lain, kita boleh buat, tapi hari Jumaat paling banyak kita buat ialah kita berselawat. Sebab dalam hadis yang Nabi sebut ialah perbanyakkan selawat kepada baginda pada setiap malam ataupun hari Jumaat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maksudnya, bila masuk malam Jumaat, jadi kita kena bersedia baca suratul Kahfi, baca Yasin, selawat. Sehinggalah kita baca tu sampailah menjelang hari terakhir hari Jumaat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Hari terakhir hari Jumaat ialah hari yang paling kritikal. Sebab kita, sallallahu alaihi wasallam Muhammad, nak bagi berbetulan di antara doa dan juga waktu yang istijabah. Sebab Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, daripada terbenam matahari sampailah terbenam matahari pula hari Jumaat esok, di sana ada satu saat, satu waktu, kalau berbetulan dengan kita berdoa, Allah kabulkan permintaan kita. Maka Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, di sana ulama ada yang mengatakan waktu yang istijabah doa itu ialah antara dua khutbah pada hari Jumaat sallallahu alaihi wasallam. Maka bagi tutup khatib yang faqih, jangan cepat sangat bangun sallallahu alaihi wasallam untuk memberi ruang dan peluang pada umat Muhammad berdoa ketika itu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sementalahan pula di sana ada amalan yang diamalkan oleh ulama dulu-dulu. Antara dua khutbah, kita baca salam qawlam min rabbir rahim, Allahumma sallimni warhamni, tiga kali kita ulang. Kata guru kami, siapa-siapa yang baca salamun qawlam min rabbir rahim, Allahumma sallimni warhamni, semua hajatnya makbul. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sekalipun hajat tu, hajat yang dia hajatkan dia tak minta, tapi makbul dengan membaca salamun qawlam min rabbir rahim, Allahumma sallimni warhamni. Hajat semua makbul. Semua terkandung dalam tu dah, insyaAllah. Kemudian Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia berlanjutan sampailah nak terbenam matahari. Nak terbenam matahari itu jangan duduk di tandas lagi, jangan duduk di bilik air lagi, jangan duduk di mall lagi, jangan duduk atas jalan lagi. Mana kita duduk dekat sembahyang lah. Kita nak berdoa, sebab waktu tu kata ulama itulah waktu yang Nabi kita maksudkan. Kalau kita berdoa masalah Sayyidina Muhammad berbetulan dengan masa tu, makbul. Sebab Allah Subhanahu Wa Taala memakbulkan doa mengikut dua. Yang pertama tempat, yang kedua masa. Yang pertama tempat, tempat seperti Raudhah, di Multazam, Masjid Sayyidina Muhammad. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala yang Maha mengetahui, sangat mengetahui bahwasanya tidak semua orang boleh mendapat tempat, tapi semua orang boleh mendapat masa. Kalaulah semua orang boleh mendapat tempat, pakat pergi Raudhah dah, pakat pergi Multazam dah. Tapi tak, tuan-tuan, tapi semua orang boleh mendapat masa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi, kita berselawat sebanyak-banyaknya pada hari Jumaat. Kemudian, yang ini untuk orang yang berkahwin. Untuk orang berkahwin, masalah Sayyidina Muhammad, malam Jumaat, malam yang sunat seseorang itu bersama dengan isteri dia.
Salah Sina Muhammad. Maknanya malam Jumaat antara ibadahnya ialah berjima. Salah Sina Muhammad. Bahkan dalam hadis menyebut Allah merahmati seseorang laki-laki yang menyebabkan isterinya mandi. Kalau kita tengoklah hadis, kita jumpa hadis tu. Salah Sina Muhammad. Tuhan merahmati seorang suami yang menyebabkan isteri dia kena mandi, wajib mandi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ini amalan-amalan yang kita buat pada malam Jumaat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi, seolah-olah, tapi benar ni, kalau kita tak cakap, orang tak tahu. Malam-malam yang seseorang itu, Sallallahu Alaihi Wasallam Muhammad jangan tinggalkan berjima, tiga malam. Malam Jumaat, malam Isnin, malam Khamis. Sallallahu Alaihi Wasallam, itulah malam yang terbaik untuk melahirkan zuriat yang terbaik. Untuk melahirkan anak-anak yang terbaik, jadi tengok pada waktu yang terbaik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dan elakkan diri daripada berjima pada waktu yang kurang baik. Antaranya apa? Antaranya ketika perut tersengat kenyang. Esok, kalau melahirkan anak, kerana apa banyak masa? Salah Sayyidina Muhammad. Dia tak menyebabkan melahirkan anak yang bijak-bijak. Melahirkan anak yang lembab. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, tu amalan yang ulama tak tinggal. Sebab apa? Sebab kita tahu malam yang afdal salla Sayyidina Muhammad ialah malam Jumaat. Malam tu kena buat perkara-perkara yang terbaik. Kemudian amalan yang jangan tinggal pada malam Jumaat ialah qiyamul lail. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sembahyang malam yang terbaik ialah malam Jumaat. Sebab ibadat ni, yang terbaiknya ialah dibuat pada malam-malam raya. Siapa yang menghidupkan malam raya dalam setahun, ada dua kali. Allah Subhanahu Wa Taala tidak akan mematikan hati dia pada hari Allah matikan hati-hati manusia. Ini kalau menghidupkan malam-malam raya Aidil Fitri dan Aidil Adha. Begitu juga menghidupkan malam Jumaat. Malam lain tak apa tak bangkit. Selain malam Jumaat, jangan tak bangun. Sebab sembahyang yang paling baik dalam setiap minggu ialah malam Sayyidul Ayyam. Malam penghulu segala malam. Bangkitlah walaupun hanya kita sembahyang. Dua rakaat saja dah cukup. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Maka subhanallah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, itu lima amalan yang walaupun kita anggap kecil, sebenarnya sangat besar. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, sebab amalan-amalan ini adalah anjuran daripada Rasulullah dan juga anjuran daripada para ulama yang menjadi penerus legasi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, insyaallah. Jadi untuk itu, kuliah ini menjadi kuliah yang kita harapkan keberkatan, sebab kita nak meresmikan rumah ngaji Darsa pada hari ini. Kita mulakan dengan kuliah. Mudah-mudahan malaikat turun, rahmat Allah turun, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebelum daripada kita memulakan majlis perasmian pada hari ini, insyaAllah. Jadi yang penting dan lebih penting daripada itu, kita balik pakat buat. Cuba baca Yasin hari-hari. Amalan guru saya, Syinuddin, dia baca Yasin hari-hari. Menyampaikan urusan dia semua mudah. Tak ada benda yang susah. Dimudahkan. Waktu kami mengaji dulu, hari Jumaat, Salah Sina Muhammad, lepas mengaji, sebelum daripada menjelang maghrib, baca Yasin. Baca Yasin tu tepat dengan waktu yang istijabah, waktu matahari nak terbenam tu. Syarif dia akan berhenti sikit dalam 5 minit ataupun 20 minit baca Yasin. Dan dia ajak kita dah. Mana hari Jumaat jangan tinggal baca Yasin. Malam ataupun siang.
Dan dia ajak kita untuk baca Yasin pada waktu nak terbenam matahari. Mengaji lepas asar. Lepas tu mengaji habis awal sikit untuk baca Yasin. Jadi jangan tinggal benda tu. Dan lagi satu, jangan tinggal baca Suratul Kahfi. Kalau mungkin tak boleh baca, kena pakat suami isteri. Minggu ni abang baca, minggu depan yang baca. Ha, jangan tinggal. Jadi mudah-mudahan Allah selamatkan keluarga kita semua. InsyaAllah. Kita bukan nak selamat kita seorang, tapi kita nak selamatkan keluarga kita semua. InsyaAllah. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. InsyaAllah.